Saya di sini, okay, I nak war-warkan. Lima is just around the corner. So you guys, I nak jemput you guys semua datang ramai-ramai. Kita meriahkan pada 29 dan 30 hari bulan, okay? Datang, kita meriahkan lima. Kita satungi mereka, kita raikan mereka. Yeay! Hai, kami daripada Pagi di Luna ingin menjemput semua datang pertunjukan Lima. Ya, Bila Kawi. Di open pada untuk orang awam, 29 dan 30 Mac. So, jemput ramai-ramai datang. Power, mari kita langkah-langkah kita yuk. Lima. Lihatlah aku, caraku, gayaku, gerak-geriku.